Wei, sedih saya harus bagi silver. Tapi tak apalah. That's too, thank you. TFF tak open ke? TFF open. I tu buat delete orang. Headshot. Delete aku orang lah, rather than active. Double kill. Excellent. Macam dah lama tak nampak. Flag captured. Tuah. Padera budak-budak baru. Ultra kill. Mati ramai. Biar aku tak lag tu. Boleh. Rumah gila ke ni? Ya yeah, betul, saya rumah gila. Massive kill. Yeah baby, yeah. Headshot. Baru smart, oh gameplay smart, oh. Abang lagi aku nak beli. Make it. Oi. Thank you Rishi follow. Tapi aku lag tu. Menang ping. Flag captured. Engage the enemy. Kau nak dapat elok eh. Frame aku paling rendah kot. 1200 speed rate. Double kill. AOP, thank you. Flag successfully captured. Ultra kill. Headshot. Gas out. Smoke. Wih, tak kena. Tak habis. Budak tu merah ke aku tak tahu lah. Tak ambil aku kalau beli bom itu eh. Kena, kena please. Kena wei. Sorang. Tapi lawan aku ni silver lah, janganlah aku expect ni kan. Dua pun pakai BP. Ultra kill. Bila nak face cam. Aku dah buat face reveal lah dekat TikTok, aku. Grand kill. Siapa nak tengok face reveal muka aku, tolong ke TikTok. Smoke. Massive kill. Flag captured. Yeah baby, yeah. Recover the flag. Team victorious. Fully gila. Jadi confirm kalah.